Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana aftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa alsinatana minal kadhib wa amalana minar riya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Waj'alu lillahi syuraka'a jinna wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi 'ilm. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Allahu Akbar. Ayat ke-1 surah An'am. Wa ja'alu lillahi syuraka'an jinna wa khalaqahum. Dan mereka menjadikan jin sekutu bagi Allah. Padahal Allah jualah yang menciptakan jin-jin itu. Kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Dan mereka berdusta terhadap Allah dengan mengada-adakan baginya anak-anak lelaki dan anak-anak perempuan. Allahu Akbar. Subhanah wa ta'ala amma yasifun. Dengan tidak berdasarkan sebarang pengetahuan. Maha suci Allah dan maha tinggilah ia dari apa yang mereka sifatkan. Lepas kau dah hai mikun ke Allah ซึ่ง benda paki heng jin tentang ti pra ong song bang keut man. Tapi kau hai upalok hai ke pra ong ซึ่ง benda but chai le but nying doi prajak kwam ru pra ong phu song borisut. Dan song sung song keun kwa ti pra kau hai laksana yang nan. Ning mai ba syiri dah. Allahu Akbar. Eh haning ning. Kita siapa ni? Musyrikin Makkah. Ha? Nah. Allah Ta'ala sebagai jawab pada orang musyrikin Makkah yang sembahlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah. Ngasyirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar dengan sembah jin. Ya sembah jin ni kita kena faham oleh katanya. Bukan sembah supaya sembah semaya ni, tak. Ni dia harap ke jin tu lah. Nah, cahaya ke jin, tupai jin, di situ, di sini. La ilaha illallah. Lepas tu, ciri Allah Subhanahu wa ta'ala tu. Nah. Di segi ibadat dia, dan haklah lagi minta dia, tawakal dia. Jin ni supo ayat dululah katanya Allah Taala wi jin jahat itulah. Nah Allah Taala wi martabak ia ni lebih rendah daripada manusia lagi. Rendahlah. Nah, ia pelak ju manusia tinggi ni tidak sai patu dikorek mari tu. Asal sing sani bo akhir-akhir lama-lama begitu puja ya lama-lama jadi tinggi dia. Tinggi kerana kita soranglah. Bukan kena mulai tak atas kita seorang ni jadi jin hak tu jadi gagah. Kita dah wiupai dia, dok nah wi makan dia, atau dok tawakan dia, dok mitok pada dia, akhirnya tu jadi wi kuasa jin tu. Lebih dah boleh. Kalau kita imej tah kok. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Gitulah manusia ni. Nah. Maka Allah Subhanahu wa taala lebih tinggi, lebih mulia, lebih maha suci. Nah. Allah akbar benda yang sana. Puan ini, ning tasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah. Kalau ada orang tanya dia tu musuh jin bab mana? Pak jauh kau wani bab nai. Nah, yang lain bab nai. Nah. Dia kata
Bukan sembah jin itu, ia sembah berhala lah. Nah. Sembah berhala itu. Nah. Cumanya kami ni cahaya jin. Gapo jin waya. Allahu Akbar. Dan suruh kita buat. Kita buat. Ya kita orang nak buat gotu lah. Kita cahaya waya. Kita pergi buat. Banyak lah ni. Bukan sikit tak banyak. Nah, jamiya nak khabarkan. Cahaya jin. Nah, leko hai amna kap jin. Allahu Akbar. Waja'alu lillahi syuraka. Sedang wa waja'alu ni pok dia sang man khun ma tham man khun ma sing thi ma syirik Allah Subhanahu wa taala. Ya benda syirik ni ia tak boleh jadi melainkan kita sendiri buat mari.